Hai, assalamualaikum. Hari ini kita akan mempelajari tentang ekosistem paya bakau melalui lawatan maya ke Taman Alam Kuala Selangor. Taman Alam Kuala Selangor terletak di muara Sungai Selangor di daerah Kuala Selangor. Kawasan taman ini adalah kira-kira 800 ekar dan melindungi pelbagai jenis habitat. Ini termasuk hutan sekunder, hutan bakau dan dataran lumpur. Ekosistem paya bakau terdiri daripada dua komponen utama iaitu komponen abiosis dan komponen biosis. Apakah yang dimaksudkan dengan komponen abiosis? Komponen abiosis adalah komponen bukan hidup. Pokok bakau merupakan tumbuhan tropika yang biasa ditemui di kawasan muara sungai iaitu di tempat pertemuan antara lautan dan sungai. Tumbuhan ini berjaya menyesuaikan diri dengan komponen abiosis yang ekstrim. Contoh-contoh komponen abiosis ekosistem paya bakau ialah ia terdedah kepada ombak dan pasang surut air. Kedua, tanah yang lembut, berselut, berlumpur dan kurang pengudaraan. Ketiga, terdedah kepada tiupan angin yang kencang. Keempat, kandungan garam di dalam tanah yang tinggi dan kepekatan oksigen terlarut yang sangat rendah di dalam air. Ia juga terdedah kepada keamatan cahaya matahari yang tinggi dan percambahan biji benih di kawasan pasang surut air. Selain itu, ekosistem paya bakau juga terdiri daripada komponen biosis. Komponen biosis adalah komponen hidup. Selain ditumbuhi oleh pokok-pokok bakau sebagai pengeluar yang mendominasi ekosistem, terdapat pelbagai spesies flora dan fauna yang dapat menyesuaikan diri serta menjadikan hutan paya bakau sebagai habitat. Ini adalah pokok ara paya atau nama saintifiknya Ficus microcarpa yang juga terdapat di Taman Alam. Di samping itu, terdapat juga organisma pengurai, contohnya bakteria dan kulat yang mengurai organisma mati menjadi nutrien kepada tumbuhan. Di sini terdapat tiga cabang lorong ataupun denai yang boleh dipilih untuk dilalui oleh pengunjung, sama ada di sebelah kanan, di hadapan ataupun di sebelah kiri. Anda juga boleh merujuk pada peta yang disediakan oleh pihak Taman Alam. Ini merupakan ikan belacak. Ia berupaya bergerak menggunakan siripnya dengan berkesan di daratan dan juga di air. Di hadapan ini adalah menara tinjau yang boleh dinaiki untuk melihat pemandangan dari atas. Taman alam berkonsepkan taman burung di mana pelancong boleh melihat sendiri pelbagai jenis spesies burung yang hidup liar. Pada bulan September hingga April setiap tahun, taman ini akan disinggahi oleh burung-burung dari luar negara yang akan bersama-sama burung tempatan menjalani penghidupan. Terdapat lebih dari 150 spesies burung dan kira-kira 100,000 burung mengembara yang terdiri dari 30 spesies melewati kawasan ini sebagai kawasan penghijrahan tahunan mereka. Terdapat dua jenis spesies monyet yang mudah dilihat di taman ini. Monyet jenis long tail macaque dan monyet silver leaf atau dikenali sebagai lutung dalam bahasa Melayu antara yang ada di taman ini. Terdapat juga spesies reptilia seperti mangkarung. Ini pula adalah siput berongan. Nama saintifik siput ini ialah Telescopium telescopium kerana bentuk cangkerangnya seakan-akan teleskop. Hidupan laut lain adalah seperti kepah dan ketam. Ketam bakau yang dijumpai di taman ini ialah ketam nipah dan fiddler crab. Flora di taman alam ini termasuklah pokok piai raya atau mangrove. Ini adalah pokok berembang atau nama saintifiknya Sonneratia cassiolaris. Pokok berembang merupakan spesies perintis dan kebiasaannya dijumpai di kawasan-kawasan tebing berlumpur. Pokok berembang amat penting kepada kelangsungan habitat kelip-kelip kerana ia menjadi perumah utama untuknya mengawan. Selain itu, pokok nipah juga tumbuh di kawasan hutan bakau. Buah nipah boleh dimakan dengan mengopik terutama yang belum tua dan rasanya manis seperti isi kelapa muda. Pokok bakau mempunyai ciri-ciri khas untuk kemandirian spesiesnya di dalam persekitaran yang kurang sesuai untuk kemandirian. Antara ciri penyesuaian pokok bakau ialah daun berkuti ketebal serta stoma terbenam yang dapat mengurangkan kadar transpirasi. Daun sukulen pada pokok bakau dapat menyimpan air dan mempunyai struktur khas dikenali sebagai hidatot untuk menyingkirkan garam berlebihan. Pokok bakau mempunyai tiga jenis akar iaitu akar pneumatofor, akar jangkang dan akar banir. Akar pneumatofor ini membantu pertukaran gas antara akar yang tenggelam dengan atmosfera melalui lentisel. Akar jangkang pula tumbuh bercabang daripada bahagian bawah batang pokok bakau. Akar ini mencengkam di dalam tanah dengan kuat untuk memberi sokongan bagi melawan tiupan angin dan ombak yang kuat. Akhir sekali adalah akar banir. Akar banir adalah sejenis akar dengan struktur kepingan yang menebal untuk menambah luas permukaan dasarnya dan menyokongnya tumbuh di atas tanah lembut. Biji benih pokok bakau pula dikenali sebagai viviparity. Biji benih yang jatuh akan tercacap di atas tanah berlumpur dan tidak dihanyutkan oleh ombak. Pengkolonian dan sesaran ekosistem paya bakau Bakau terbahagi kepada tiga zon iaitu zon garis pantai, zon tengah dan zon belakang. Zon garis pantai paling terdedah kepada ombak besar. Zon ini ditumbuhi oleh spesies perintis iaitu avicennia spesies dan Sonerasia spesies. Rhizophora spesies menyesarkan dan menggantikan spesies perintis. Zon tengah pula terletak di sepanjang sungai berdekatan dengan muara. Ditumbuhi oleh pokok Rhizophora spesies yang mempunyai akar jangkang berselirat. Rubuera spesies menyesarkan dan menggantikan Rhizophora spesies. Akhir sekali, zon belakang yang terletak jauh ke daratan. Ianya ditumbuhi oleh pokok Bruguera spesies yang mempunyai akar banir untuk memerangkap lebih banyak lumpur dan kelodak menjadikan tanah di pantai berubah menjadi daratan. Pokok daratan menyesarkan dan menggantikan Bruguera spesies. Hutan Paya Bakau adalah satu jalinan rantaian yang penuh harmoni dan mengandungi pelbagai hazanah yang berharga. Hutan paya bakau berfungsi sebagai pelindung semula jadi daripada ombak yang kuat, hakisan tanah dan ribut. Ia juga menjadi perlindungan kepada hidupan akuatik seperti ikan kecil, udang dan ketam. Hutan bakau juga menyediakan hasil laut seperti ikan, udang, ketam dan siput sehingga menjadi sumber pendapatan para nelayan. Perairan di kawasan paya bakau juga dapat menyokong industri sangkar terapung untuk mentenak spesies komersil. Kayu bakau pula boleh digunakan untuk membuat sampan perangkap ikan, kerangka bangunan, kraftangan serta kayu arang. Buah, bunga bahkan kulit pokok bakau juga boleh dimanfaatkan sebagai sumber makanan dan ubat-ubatan. Secara keseluruhannya, kita seharusnya menjaga ekosistem paya bakau dengan cara tidak membuang sampah merata-rata dan apabila pokok-pokok bakau telah ditebang, ianya perlu ditanam semula untuk mengekalkan kelangsungan ekosistem paya bakau.